Mitsubishi model TL33. Okey. Alhamdulillah lah, mesin ni saya beli dengan kawan saya. So mesin ni antara mesin yang kuat lah dibandingkan dengan mesin-mesin yang terbaru ni. Sebab ialah model lama kan. Model lama. So model kuat, material dia pun kuat. Cuma dah sampai masa dia untuk buat sedikit penyelenggaraan lah. Okey. Penyelenggaraan yang saya masukkan pada hari ni ialah ni. Kita nak tukar dia punya mounting lah. Okay. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang lagi ke channel saya, Jalan Jadi Kita. Hari ni kita nak buat kita nak buat penyelenggaraan lah. Sikit penyelenggaraan pada mesin rumput kita ni. Jenis mesin besi jenis ini mesin besi model TL33. Okay. Alhamdulillah lah, mesin ni saya beli dengan kawan saya. So mesin ni antara mesin yang kuat lah dibandingkan dengan mesin-mesin yang terbaru ni. Sebab ialah model lama kan. Model lama. So model kuat, material dia pun kuat. Cuma dah sampai masa dia untuk buat sedikit penyelenggaraan lah. Okay. Penyelenggaraan yang saya masukkan pada hari ni ialah ni. Kita nak tukar dia punya mounting. Okay. Dia punya enjin mounting. Okay, kat sini ada enjin. So kat sini nampak dah lama lah, patah dah. Banyak dah pakai dawai ni. Sebelum ni kat pakai dawai je. So hari ni kita dah berkesempatan untuk buat penukaran pada dia punya enjin mounting dia. Okay, fungsi enjin mounting ni macam kita tahu lah, macam seperti yang dekat kereta, okay, ada enjin mounting kan. Enjin mounting bila ada gegaran pada enjin, dia akan diserap oleh enjin mounting. Okay, enjin mounting, dan gegaran tu tak akan sampai kepada pemandu lah. Sama juga macam konsep dekat enjin mesin rumput ni. Okay, enjin mesin rumput kita tengok. Okay, nampak dia duduk atas kat mounting lah. Nampak dia duduk atas kat mounting lah ni. Duduk pada mounting dan diikat pada kerangka. Kerangka ni kita akan galas. Okey, kita galas. Banyaklah penyelenggaraan yang kena buat pada ni mesin rumput saya ni. So jom, let's go sama-sama saya kita buat penyelenggaraan. 2,000 years later. So kat tangan saya ni ada 3 biji mounting. Okey. 3 biji mounting. Okey, kat sini ada 3 biji mounting. Okey, mounting untuk enjin mesin rumput. Okey, mounting ni penting lah untuk fungsi dia menyerap gegaran daripada enjin ni. Okey, enjin ni untuk sampai ke dia punya kerangka lah. Okey, kerangka yang kita galas ni sampai dekat badan kita lah. Okey. First kita akan buka ni dulu. Kita buka kerja. Kita keluarkan ni. Okay, kita keluarkan dia punya kabel ni. Kabel mesin rumput. Okay, kat sini kita tengok. Okay, kat sini kita tengok. Ni. Ni. Dia punya yang dah rosak lah. Yang dah lama. Ada 3 biji. Okey. Ada 3 biji.
potong dulu. Kita guna pelayar. Tanggalkan lah. Okey. Nampak. Okey, nampak ni. Dia jatuh lah. Memang dah rosak betul lah. Dah lama lah. Okey. Tak boleh tukar. Kan? Saya rasa owner yang asal beli ni pun tak pernah tukar dia punya mounting jin ni. Okey. Kita pakai spanner saiz 10 je. Kita keluarkan. Okey, nampak ni 10 je. Kita tengok kat sini dia punya asal dia untuk pun saiz 10. Okey, kita keluarkan macam biasa lah. Nak keluarkan ikut arah lawan jam. Kita akan tukar satu persatu. Tengok. Ni mounting dia ni. Okey. Tengok. Dah merekah lah. Dah lama sangat lah. Kita keluarkan yang bawah pula. Okey, nampak? Ni lah. Okey, bila dah terlampau lama, dia punya gegaran dia, lama-lama dia akan putus lah. Okey, so putus. Gegaran enjin ni tak dapat diserap lah oleh mounting ni, dan mengakibatkan kurang kesesaan lah. Kita akan rasa tak selesa lah bila kita mengendalikan mesin tumpuk ni. Okey, kita buka yang baru tu. Skru dia. Kita tengok kat skru dia ni ada macam ke luar-luar yang tak rata lah. Kat sini nampak. Dia tujuan dia untuk kita mengikat lah. Okay, mengikat pada dia punya kaki ni. Okay, pertapak dia ni. Okay, so kita pasang je. Nampak macam tu je. Lepas tu kita relax sikit. Kita pasang yang bawah tu lagi. Pakai panah saiz 10. Pakai kunci dia. Okay, macam biasa lah kalau kunci ikut arah jam. Okey, letakkan. Letakkan. Okey, nampak kat sini. So dia main kat sini. Okey, dipegang. Okey, seterusnya kita tengok kat sini pula. Dia pun sama juga. Kita keluarkan dawai dia ni.
Okey. Dah awal lama ni. Okey, elakkan daripada dia kita keluar daripada kerangka dia ni. So kita buka juga. Dan kita keluarkan. Ni mounting yang asal lah. Yang asal kita tukar yang baru. Okay, untuk makluman semua, saya beli ni 3 biji enjin mounting, enjin mesin rumput mounting. 3 biji ni dengan ni harga dia RM17. So saya rasa satu biji ni RM5 lah. Okay, harga sekarang. Harga sekarang. Okay, sepasang. Dan pasang bahagian bawah. Letakkan. Ketat secukup rasa lah. Agak-agak yang ketat sangat lurus pula. Okey. Letak bahagian atas pula ni. Okey, dah 2 dah. Cantik. Dan yang terakhir sekali. Okey, yang terakhir. Tengok dekat sini. Ni pun nak buat penyenggaraan ni. Okay. Sama juga yang ni. Keluarkan. Senang je. Korang just macam ke plug and play je. Okay, fungsi dia ni just kita tahu teknik dia, teknik yang betul dan kita boleh buat. Kita beli barang, okay, cukup barangnya, kita tukar lah. Ada jenis spring, okay, ada jenis spring, tapi saya suka jenis mounting macam ni je lah. Okay. Boleh dakwah lama ni. Potong kedua lama, potong dan tukar yang baru. Kita keluarkan yang belakang ni, yang last. Oh, jatuh. Okay. Ada apa tu? Tukar enjin mounting lagi mesin room. Tu nampak minuman. Minuman tolong wali lah tu. Okay, ni yang pecah, yang ketiga, yang last kali. Okay, ada yang baru. Macam biasa, just kita pasang juga sini. Masukkan skru dan kita tegakkan enjin ni dan kita pasang bahagian bawah. Sudah sepanas. Kita
letakkan ikut arah jam. Okey. Masukkan skru untuk bahagian atas ni. Okey, kita ketatkan kat sini. Tak kuat sikit, takut dia bila bergegar ni terlonggar pula kan, cabut pula. Okey. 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 So alhamdulillah. Kita dah tukar mounting tadi baru. Okey, yang lama ni kepada yang baru. Okey. Okey. So setakat itu saja perkongsian saya berkenaan dengan okey. Setakat itu saja perkongsian saya berkenaan dengan cara penyelenggaraan asas pada enjin mengisi rumput ni, iaitu buat penukaran enjin mounting. Okey. So dah siap dah. Kita pasang. Kita pasang balik dia punya kabel dia ni. Okey. Bila kita pasang, okay, kita pasang ni, pastikan ni dia sama. Bahagian atas ni kunci kan. Kunci masuk bahagian atas ni. Okey. So kita kunci lah. So setakat itu saja perkongsian saya untuk kali ini berkenaan dengan cara penyelenggaraan asas penyelenggaraan pada enjin mesin rumput, iaitu penukaran enjin mounting. Sehingga berjumpa lagi. Jangan lupa like, subscribe video saya, tinggalkan komen kat bawah. Dan semoga manfaat kepada semua video ni. Jangan lupa tinggalkan komen kat bawah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alik, apa boleh bola ni? Alik, apa Alik? Ya. Apa boleh bola ni? Oh, boleh. Masuk. Berjumpa.